Dalam hari itu, polis memaklumkan usaha bawa pulang rakyat Malaysia yang terkandas di Kemboja perlu menggunakan saluran rasmi. Keputusan dibuat pihak berkuasa negara itu selepas kecewa terhadap segelintir NGO yang mengambil kesempatan dengan menggembar-gemburkan berita yang tidak benar mengenai situasi yang dihadapi mangsa. Penipuan kerja. Keenam, pihak Kemboja memohon segala maklumat menyelamatkan mangsa hendaklah disalurkan melalui Kedutaan Malaysia atau PDRM kepada pihak berkuasa Kemboja. Maklumat-maklumat yang disalurkan oleh pihak lain seperti pertubuhan bukan kerajaan tidak akan dilayan sama sekali. Setakat 26 Januari, 262 laporan diterima polis membabitkan lebih 300 mangsa yang terkandas kerana jenayah penipuan kerja di Kemboja, Myanmar dan Laos. Daripada jumlah itu, 218 orang telah diselamatkan.